Kalau nak tahu lebih lanjut tentang kisah saya berkahwin Mak Saleh. Oi. Hai, saya Lana Nurin dan bersama saya suami saya David McKenzie. Saya akan menjawab beberapa soalan kahwin campur lebih power. Dia depends untuk setengah-setengah orang, tapi bagi saya sebenarnya ada yang penting, ada juga tidak. Ialah kita nak duduk lama, kita nak duduk kalau boleh hujung nyawa kan. By the same time, kalau hujung nyawa tu kita pun dah tua dah kan. Semula-mula tu bagi saya, kalau pendapat saya, personality is nombor satu, kedua baru rupa. Kalau nak dibandingkan antara dua lah, kalau pilih rupa ataupun ialah sedap mata memandang. Sebab kita nak duduk lama, nak duduk serumah, nak tidur sebantal kan. Jadi bagi saya, rupa tu perlu jugalah, tapi tak ingatlah you nak pergi ala-ala nak cari macam Brad Pitt ke kan. Nak berangan muka baju badan sendiri kalau muka macam tu nak cari Brad Pitt. Kena tengok juga kita punya kelebihan masing-masing. Tapi bagi saya, personality tu penting. Apa yang penting kerana personality tu yang kita akan duduk semua, persefahaman sama-sama, perangai tu. Personality tu lebih kepada perangai masing-masing. Itu sangat penting bagi saya. Personality or look? Huh? Is it important in marriage? I said you're gonna be old anyway. Which one? Personality. You know. What? That's what my dad said that, right? Yeah. He said, you know, pick somebody that you get along with, good person, because the looks are gonna fade, you know. Yeah. Tengok dia dah tua dah pun. Tua. Saya masa mula-mula jumpa tu tak adalah shock sangat. Dia yang kejar saya. Tapi hari yang kedua, bila saya tengok personality dia tu yang saya jatuh cinta. Yang saya boleh terimalah dia sebab dia ada kesungguhan dia. So first day tu biasalah, orang ayat-ayat ni kan, saya macam hari ni susah sikit nak percaya jantan ni sebenarnya. Dah banyak experience kan. So bila, lagi-lagi kalau orang luar, saya macam alah ni ayat-ayat powernya. Tapi bila hari kedua, ketiga dan seterusnya dia macam put effort tu lebih, saya terjatuh cinta sebab personality dia. You? Tell me, the question is, how much you attracted to your wife? I mean, the period time, you know, you attracted to me. I think split second you saw me, oh, cantiknya. Dia kata aku perasaan. Dia kata aku perasaan. Yeah, I think when I first saw you, I was attracted to you. Yeah, just klik mata je dia. I know, apa mamak ni? Ayat power lah kan, kita perempuan. Bila lelaki cakap macam tu, kita macam, alah ni ayat power ni, ayat power, ayat power. Tapi lama-lama bila the next day tu dia okey, tengok dia, oh, personality dia berubah. Masa first day tu biasa lelaki kalau jumpa perempuan, dia selagi boleh dia nak mengayat. Lepas tu I filter lagi, I tahu benting lagi ni. Lepas tu bila dah hari kedua ketiga, bau sikit tu I punya gut tu. Actually, okay, kahwin campur, bagi saya nak tahu juga best dari segi mana? Dari segi atas katil ke ataupun dia dekat perhubungan ke? Dia sebenarnya macam ni. Bagi saya, kahwin campur lelaki, budaya satu, agama satu. Itu adalah saya punya rintangan ataupun saya punya cabaran. Sebenarnya saya nak explain dengan dia apa cabaran yang ini, apa halangan yang ini, agama saya macam mana, culture kita macam mana, budaya kita macam mana, budaya culture tu macam mana. Lepas tu nak besarkan anak, ada dua budaya yang berbeza. Itu saya punya cabaran. Tapi kalau dari segi persefahaman, saya rasa Mak Saleh ataupun orang luar ni lebih open-minded kot. Sebab dia mungkin dia punya pemikiran tak macam kita orang Melayu lah, saya cakap Melayu orang Melayu yang mungkin kita terbatas daripada segi agama. Kita dah dididik dari kecil, agama kita macam ni. Lepas tu kita selitkan dengan budaya kita, yang budaya yang sepatutnya Melayu ni kena sopan, kena ni. So Mak Saleh dia dah open-minded. So saya bila kahwin dengan Mak Saleh, dia lebih open, dia lebih memahami. I think maybe just no, I mean I think I got along with their family quite well. You know, I'm pretty used to living in other countries from playing volleyball for so many years in other places. Mak Saleh ni dia macam satu lagi, Mak Saleh ni dia family oriented juga. Because my husband pun dia mixed Asian. Mother-in-law saya, mak dia adalah Filipino. Bila cakap pasal Asian ni, mothers Asian ni including Filipin ke, Thailand ke, akan jadi macam orang Malaysia ke. Asian mothers is always like that.
Kalau you nak cakap macam Mak Salim ada, dia different sikit. Asian mother walaupun you daripada Filipina, daripada Thailand ke, daripada Singapura ke, daripada Indonesia ke, Asian tetap Asian. Maknanya yang bebel-bebel, yang jenis yang biasalah, mungkin kaca dia berbeza kan, tapi yang sifat macam tu tetap ada. So suami saya dia memang family oriented tu memang dah ada. So saya tak kekok untuk, dan dia pun tak kekok untuk masuk dalam saya punya lingkungan circle tu. Kalau orang yang Mak Salih, pure-pure Mak Salih, mungkin dia kata shock sikit lah tengok Asian mom kan. Kat sana pun kita ada joke Asian mom versus Mak Salih mom, you know. Jodoh satu Mak Salih. Jodoh. Kedua, sebab saya rasa macam saya cakap lah, persefahaman antara mungkin saya ni, yelah orang tengok saya macam socialized. Macam orang first impression orang kata Lana ni jenis yang outgoing, yang bukan jenis yang perempuan yang duduk sopan santun, yang cakap pun lemah gemalai. I kan macam tu. Kalau orang kenal saya pada zaman muda saya ni, saya memang jenis outspoken, jenis yang hyper, you know. Cakap, I think yang Melayu kurang sikit nak terima perangai saya. Kalau terima pun macam kena jadi gila-gila macam tu. Bila jumpa Mak Salih, dia orang okey. Culture macam perangai je saya ni, dia orang rasa macam normal lah. Kalau perempuan Melayu lebih-lebih, dia orang tak suka. Mungkin bagi saya. Lepas tu saya boleh berkahwin dengan Mak Salih ni. Sebenarnya bercinta ada juga bercinta dengan Melayu. Tapi hati tu terlebih buka dengan Mak Salih. Saya pun tak terfikir nak kahwin dengan Mak Salih sebenarnya. Sebab apa saya tahu dugaan dan juga cabaran yang saya nak pikul, nak bawa mualaf masuk ke Islam ni bukan senang. Saya sendiri pun terkapai-kapai lagi. Ingat pula kita nak didik seorang yang betul-betul tak tahu pasal Islam, nak masukkan dia. Lepas tu kita pula ada anak. Saya tak nak jenis yang kahwin Mak Salih, saya baratkan anak saya. Saya tak mau. So saya ni masih lagi, walaupun tengok macam modern, tapi saya punya dalam ni sebenarnya kampung lagi. So masih lagi jenis yang mengaji, yang nak ajar anak juga masuk sekolah agama. So saya dah cakap dengan dia awal-awal lah. Mula-mula saya cakap dengan dia, I'm a Muslim. Dia tahu. Surprisingly, dia tahu pasal Islam. Because dia pernah duduk dekat Middle East 7 tahun. Dan dia tahu pasal apa itu Islam. Saya rasa senang lah. Memang orang kata jodoh. Kalau jodoh tu tak salah alamat, Allah dah tulis tu kan, memang itulah jodoh saya. You can see why you marry Malay then. I think, not necessarily choosing one or the other. Because we got along well, we connected well. So Malay women cook a lot, but that was a lie. Kalau nak tahu kisah saya selanjutnya bersama keluarga berkahwin Mak Salih, saksikan saya di Borak Kelamin, Isnin 9 malam di Astro Ria dan Ria HD.